Dia dah tahun 2025 ni Bila kau dapat tahu Yang even atlet Olimpik sendiri Terpaksa buat On defense Untuk taja dia orang punya training Olimpik Ini red flag lah Budak-budak jenis cakap ni red flag kan ni red flag untuk dunia sukan lah Basically kan Sebab saya memang dipusahkan dengan Kata kata tengok Astro kan Tengok Tertengok lah Sukan Olimpik Sukan renang lah Sukan apa kita main Apa Rasa kong Rasa kong Rasa kong Rasa I'm your Ada apa pacu Pacu jalur Pacu jalur ni semua kan So Suka-suka macam tu Pada saya memang Sangat prestigious Tapi I was wondering lah Zaman-zaman Waktu kecil dulu kan Siapa yang bagi sponsor dia orang ni hmm. Maksudnya adakah pihak Olimpik sendiri ke Yang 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 hulur duit so, oh, kau, kau kena ingat tau Coach Kau ingat tak kena bayar Coach Per hour ke Per day ke Per week ke Lepas tu tempat Kau nak train ramai orang pula kan So memang Cost tu tak takkan makan lah like, RM100, RM200 Memang dia akan Akan total lah like, Puluh-puluhan ribu Malah rata sebab kau kena ingat Kau training pun bukanlah sebulan dua Boleh jadi setahun, dua tahun Ataupun lebih kan So kalau ikutkan research saya lah kan uh, Sebenarnya zaman-zaman 80-an, 90-an ni semua dia orang dapat sponsorship Maksudnya dia orang sendiri pitch Sama ada daripada pihak aa, negara sendiri Yang supply biasiswa kepada dia Untuk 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 pergi ke uh, sukan olimpik Ataupun dia cari sponsor dia sendiri Tapi dia sejak zaman social media ni kan Terlampau banyak orang yang nak masuk olimpik Ya eh, aku boleh masuk olimpik tak? Tak tahu lah kalau aku boleh masuk kan suka-sukan apa tak kisah. Pickleball, pickleball, pickleball. Ah ha, aku pun nak masuk kan so, eh, nah. kan. Zaman sekarang competition terlalu beramai. Sponsorship pun fikir dua tiga kali ya. sebab yang eh, dia, dia, dia belum tentu dia orang ni masuk uh, Olimpik Entah entah apa apa duit yang dia dia boleh buat. Entah-entah songlak eh. Siap betullah. Eh. So zaman sekarang yes, dia orang kena buat 2 3 4 5 kerja just semata-mata nak sara hidup mereka uh, untuk masuk atlet. Ada yang jadi cikgu, pagi hari, tengah hari dia buat Grab, petang dia jual kuih. Memang ada, memang lah So ini adalah geng-geng memang uh, kata apa mencari rezeki yang halal lah kan ada juga yang to the extreme uh, ni yang kita topik yang kita nak sembang iaitu ada beberapa orang yang memang menggunakan OnlyFans sebagai ya dana utama dia lah dan dia punya dapatan dia lagi tinggi daripada engkau dapat gold medal dekat olimpik So seperti contoh orang yang menggunakan OnlyFans untuk taja adalah kes yang pertama uh, Alicia Newman. Dia ni adalah apa kita panggil pole vault. Pole vault ni apa kita main lompat galah, lompat ranjang, lompat ranjang. Lompat galah tu yang lompat tinggi tu. Oh. Ada sekali tu Olimpik terkenal sebab COVID. So time tu dia dia macam lah kan. Alamak, macam mana aku nak sara hidup aku dalam keadaan memang struggle lah. Memang memang struggle gila-gila babe. So ada sekali tu kawan-kawan dia kot yang macam like, "Hey, why not you gunakan you try try this platform nama dia OnlyFans?" Memang dia ni memang agak hesitate lah. Maksudnya dia ada maruah diri walaupun mereka ni lah ada yang buka Islam, ada yang tidak Islam. Walaupun yang buka Islam pun dia orang hesitate. Dia orang tahu OnlyFans ni memang penuh dengan orang kata apa Golongan-golongan ah, yang memang suka budak-budak duduk-duduk bogel-bogel lucah-lucah ni semua kan. Tapi ada sekali tu dia try saja. So mula-mula apa Alicia Newman ni buat, dia semata-mata buat OnlyFans subscription, dia semata-mata nak buat uh, behind the scene selama 16 hari. Maksudnya dia buat documentation, hey hari ni day one aku buat apa? Aku buat su uh, sukan ni, training ni, ini semua kan. So documentation dia daily lah kan. Dan dia tak sangka, time tu dia tak silap saya dia dia, dia jual subscription monthly tu dalam 29 dollar something. Dan dia dalam masa 45 minit dah ada 40 5,000 subscriber yang subscribe. So, bila saya buat kalkulasi mudah saya, lebih kurang 1.3 million USD dalam masa 45 minit. Itu lagi tinggi daripada gold medal yang kau menang 10 kali ganda. Maksudnya, 10 orang menang gold medal tu nak dapat the same amount. So, menyebabkan Alisha Newman ni macam like, oh, ya, ma, memang, memang ada duit kot, come on lah. Dan saya rasa pun dia dah start question. Aku nak aku nak buat nak pergi Olimpik ni sebab nak buat duit uh, only fan ke ataupun aku nak betul-betul menang kan. Tapi bila dah duit dah jadi macam tu, so dia macam like, eee. Okay So dia pergi ke Olimpik uh, At least dia dapat uh, Dana daripada orang yang Subscribe dekat OnlyFans lah Tapi again It's not content luca It's not content vogel Dia orang pun ada Ada maruah dia orang sendiri lah Tapi yalah Macam biasa Bila OnlyFans-OnlyFans ni Mestilah dia nak selak sikit Dia buat seksi sikit kan. Lucky Macam biasa oh, Time ni lah Dia nak terus-terus Dia kan kan So ada sekali tu um, Dia men menang Tak ingat menang apa Oh yang ni kontroversi lah Kan lepas menang Dia macam celebrate kan Dia macam dia lompat Dia terus celebrate kan Dia twerk Depan live televisyen ha, dia tunggu tu sekejap ke oh lemak kantoi lah aku tengok kan tapi ada orang buat interview dekat Adi Shan Human ni um, apa yang kau dapat bila kau buat twerk ni kan selain daripada kecaman dia kata dapatan dia sejak daripada tu 10 kali ganda selepas dia buat gejala uh, twerking punggung-punggung ni -punggung lah kan oh huh, kalau macam tu memang perempuan sedap lah buat kan dia orang seksi dia orang boleh tayang dia punya body lah apa kan jangan risau bosku The lelaki pun mengalami masalah yang sama kes yang kedua daripada seorang lelaki yang bernama Kurtz Adam Rosenthal okay, dia ni British Canoeist minta maaf saya tak sangat Olympic ni kan? tapi Benda tu lah kan? Sukan air ni semua kan So dia seorang lelaki Sama Dia pun uh, Pernah cerita dalam interview dia, dia Dia memang kerja Dia dah try Buat video editing Dia dah try uh, Apa pun dia tak Macam-macam lah Kerja-kerja macam e-hailing ni semua Dia dah try dah Just nak dapatkan dana Semata-mata nak masuk Olimpik And then Yelah ya macam, uh, macam Macam biasa uh, Dia discover OnlyFans Yang memang dia kalau boleh Tak nak masuk Sebab memang okay, lah Mak Saleh pun pandai Menilai OnlyFans Di tempat-tempat orangnya Memang memang Orang-orang akhlak teruk huh? End up dia sebab at one point, dia dapat biasiswa tak silap saya. Dia dapat tajaan daripada government UK. Dia orang UK, dia orang British, dia dapat tajaan daripada Paddle UK. Macam saya cakap lah, kau nak hire coach. Kadang-kadang dia hire per jam. Per jam tau. Ha, ratus, ratus, ringgit, tempat ni semua. Memang mahal, memang mahal. Memang sangat-sangat mahal. Setahun tak cukup. So, terpaksa masuk only fans. Dan dia buka tu Januari 2025. Baru lagi lah sebenarnya. Tapi dia, dia kata dalam masa enam bulan saja dia boleh jana hampir RM500,000 nak ke RM600,000. Ringgit again is, dia lagi mahal daripada gold medalist tiba-tiba saya sedih sebab saya sedih lah, sebab saya dibesarkan dengan orang kata apa uh, mak saya uh, arwah abah saya cakap you know kalau kalau betul nak bersukan aku uh, kata kau tengoklah orang-orang kat Olimpik kan. Sangat-sangat orang kata kalau boleh menang, boleh jadi kaya. Rupanya tidak juga. Saya tak tahu sama ada benda ini berlaku pada sport sahaja ke ataupun mana-mana industri. Sebab at the end of the day, zaman sekarang ni isu all about you. Cari duit you sendiri. Dia nak melibatkan, nak minta orang bantu kau apa semua. Again, competition dah makin ramai apa semua kan. And it is... Tak silap saya lah. It is just part of a uh, dark side dalam dunia sports. Kita nak orang menjadi role model. Let's say lah, kau pun ada only fan. At the same time, kau, kau, nang gold medalist. So, kau ni my question is, kau ni orang role model yang bagus ke?